Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Pertanyaan paling luar biasa timbul hari ini Kenapa kerajaan sembunyi titah tambahan? Itu soal Peguam Najib Peguam Najib, Abdul Razak um, Menuntut kerajaan menjelaskan dakwaan mereka menyembunyikan Kewujudan titah tambahan yang dipertuan agung Yang membenarkan bekas Perdana Menteri itu menghabiskan hukumannya Di bawah tahanan rumah Muhammad Safi Abdullah berkata demikian kepada media di perkarangan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. Safi berkata dia menghantar berpucuk-pucuk surat kepada pelbagai menteri termasuk Perdana Menteri Anwar Ibrahim tetapi tidak mendapat sebarang balasan. Tiada siapa boleh sembunyikannya. Ini titah arahan yang di Pertuan Agong katanya. Safi sebelum itu menghadiri pendengaran dalam kamar kes semakan kehakiman untuk mendapatkan kebenaran bagi menguatkuasakan titah tambahan diraja itu. Mahkamah menetapkan tarikh 5 Jun ini untuk membuat keputusan terhadap permohonan itu dedah Safi. Najib kini ditahan di Penjara Kajang. Najib pada 3 April lalu memfailkan semakan kehakiman supaya mahkamah mengarahkan Menteri Dalam Negeri, Peguam Negara, Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan, Kerajaan Persekutuan dan beberapa lagi responden mengesahkan Kewujudan tita tambahan itu, Najib mendakwa bahagian tambahan itu dikeluarkan oleh yang Dipertuan Agung Al Sultan Abdullah Ri'udin Al Mustafa Bilal Shah pada 29 Januari lalu, sehari sebelum Baginda menamatkan penggal pemerintahannya. Tita tambahan itu didakwa diberikan bersama pengurangan hukuman penjara daripada 12 kepada 6 tahun serta denda daripada 210 juta kepada 50 juta. Saudara-saudara sekalian, ada beberapa komen daripada netizen mengatakan sepatutnya kata mereka uh, adalah penerangan yang lebih jelas selepas ini. Dan ada juga yang bertanya kata mereka, kenapalah mereka sangat hairan? perbincangan Najib daripada awal sampailah sekarang amat amat cerewet kata mereka ialah manakala tidak cerewetkan mereka Najib tu nak bebas juga seperti andalah kalau anda berada pada kedudukan Najib anda pun akan cerewet macam itu juga dan anda akan membuat apa-apa saja tindakan untuk dapat dibebaskan dan dapat dibuktikan tidak bersalah namun demikian sudah terbukti Najib bersalah melalui keputusan mahkamah dan sepatutnya beliau menjalani penjara sepenuhnya di penjara Kajang tetapi oleh kerana uh, adanya isu yang panas ini sekarang maka menjadi persoalan ialah adakah pada 5 Jun ini akan ada keputusan yang mewujudkan kita semua adakah pada 5 Jun ini Najib akan dibebaskan itu persoalannya Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Bye bye Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazilin Unity Channel Politik Malaysia hari ini Betul-betul membuatkan Ramai pemerhati menjadi stres Ramai pengikut-pengikut politik Peminat-peminat politik di Malaysia hari ini Jadi stres Tak tahulah kenapa mereka jadi stres Kenapa kami jadi stres Mungkin gara-gara isu Pendedahan demi pendedahan yang luar biasa ramai netizen yang paling terkesan ialah para pengikut politik yang sudah uh, gembira kerana banyak perkara isu berkaitan penyelewengan wang negara dapat diselesaikan oleh Anwar Ibrahim. Tetapi kali ini lain pula ceritanya apabila kes Najib makin panas semula. Adakah persoalan kali ini ialah? Najib akan berjaya dibebaskan dalam masa terdekat ini. Hari ini yang paling gempar ialah apabila Zahid buat satu pengakuan yang paling luar biasa. Zahid yang merupakan timbalan Perdana Menteri Malaysia di bawah kepimpinan Anwar Ibrahim tiba-tiba buat pengakuan yang tak pernah kita jangkakan. Yaitu berkaitan dengan perintah ataupun tuntutan supaya Najib bin Razak dapat um, dapat uh, penahanan di rumah dan dikeluarkan daripada penjara kajang dan menjalani baki penjaranya di dalam tahanan rumah ini betul-betul membuatkan ramai netizen agak bengang pada hari ini ini apabila Zahid mengaku bahawa titah diraja memang ada saya sudah baca kata Zahid Hamidi tetapi selepas itu ada lagi berbagai-bagai persoalan timbul apabila Zafrul membuat kenyataan bahawa ada kesilapan fakta Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi menyokong dakwaan Najib Razak berhubung dakwaan kewujudan titah Eden ed Doom iaitu tambahan agar dia menghabiskan baki hukuman penjara dengan tahanan di rumah. Ahmad Zahid yang juga Presiden AMNO menyokong dakwaan itu menerusi afidavit yang difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 9 April lalu. Dia mendakwa dalam pertemuan di rumahnya pada 30 Januari lalu, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul Abdul Aziz memaklumkan kepadanya berhubung kewujudan titah Adam Doom tersebut yang bertarik 29 Januari tahun 2024, saya sesungguhnya percaya bahawa untuk tempoh masa yang mencukupi, saya melihat dan membaca titah Edem Dum dan saya melihat dengan jelas semua kandungannya dan bahawa ia merupakan sebahagian daripada proses pengampunan pemohon iaitu Najib yang merupakan tambahan kepada titah utama. Kedua-duanya bertarik 29 Januari 2024. Justru saya dengan ini mengesahkan kewujudan titah demdum bertarik 29 Januari 2024 yang dititahkan oleh Yang di-Pertuan Agong. Saya juga percaya selain saya dan Tengku Zafrul, anggota agengta kerajaan yang lain telah melihat titah demdum tersebut. Secara khusus, saya sedar bahawa Menteri Besar Pahang Wan Rosdi Wan Ismail juga telah melihat salinan titah Edem Dum dan boleh mengesahkan perkara sama menurut Zahid Hamidi. Pada 4 April lalu, Safi memaklumkan seorang saksi penting dijangka memfailkan afidavit bagi menyokong semakan kehakiman Najib untuk menghabiskan baki tempoh hukuman penjara 6 tahun dalam kes rasuah SRC Internasional berjumlah 42 juta dengan tahanan di rumah. Dia memohon kebenaran untuk memulakan semakan kehakiman bagi pelaksanaan apa yang didakwa sebagai titah edum dum tambahan yang di Pertuan Agong yang dikaitkan dengan keputusan Lembaga Pengampunan mengurangkan hukuman penjara 12 tahun kepada 6 tahun dan denda daripada 210 juta kepada 10 juta terhadapnya. Najib memfailkan permohonan semakan kehakiman pada 1 April lalu ketika menjalani hukuman di penjara Kajang dalam kes rasuah SRC Internasional. Menurut Afidavid Sokongan yang dibuatnya, Najib mendakwa titah Edum Dum tambahan dalam pengampunan diraja membenarkannya untuk menghabiskan baki hukuman penjara enam tahun dengan tahanan di rumah. Justru dia memohon mahkamah mengarahkan Menteri Dalam Negeri Peguam Negara, Lembaga Pengampunan, Kerajaan Persekutuan dan beberapa lagi responden untuk mengesahkan titah tersebut. Dia turut memohon perintah mahkamah agar responden bukan sahaja mengesahkan perkara itu, tetapi dengan serta-merta mengeluarkan pemohon daripada penjara kajang ke kediamannya di Kuala Lumpur, di mana pemohon akan meneruskan hukuman penjaranya di bawah tahanan di rumah dia turut memohon perintah Mandamus agar responden memberikan versi asal Eden Doom di tersebut kos dan apa-apa relief yang dirasakan sesuai oleh mahkamah dalam afidavit sokongannya pula Najib mendakwa haknya terjejas dan dilanggar oleh responden dengan mengabaikan pertanyaannya berkenaan dakwaan bahagian tambahan tersebut dakwaannya tindakwaannya tindakan responden mengabaikan permintaan yang merupakan pelanggaran terhadap hak asasinya di bawah perlembagaan persekutuan selain bersamaan dengan penghinaan kepada agung dia turut mendakwa responden cuba menyembunyikan kewujudan bahagian tambahan itu pada 4 Mac lalu menteri dalam negeri Saifuddin Nasution Ismail memberi jaminan Najib tiada dalam senarai banduan yang akan menjalani hukuman penjara menerusi tahanan di rumah dia memberitahu Malaysia kini bahawa program pelepasan banduan secara berlesen hanya menyenaraikan tahanan yang menjalani hukuman penjara kurang dari 4 tahun, warga emas, wanita hamil dan orang kurang upaya OKU. Najib tidak masuk senarai itu, katanya. Pada bulan itu juga, Harian Metro melaporkan Kementerian Dalam Negeri bersetuju secara prinsip untuk inisiatif tersebut bertujuan mengurangkan kesesakan di penjara bukan untuk disalahgunakan oleh pemimpin yang disabitkan kesalahan. Saifuddin juga menolak dakwaan dasar tahanan rumah bertujuan untuk membolehkan Najib menjalani baki tempoh hukuman penjara dengan selesa menyifatkannya sebagai berniat jahat. Beberapa komen daripada netizen menyatakan walaupun Najib berjaya dalam permohonannya dan ditahan dalam rumah Percayalah UMNO takkan meningkat sokongan orang Melayu. Terus terpalit dengan isu Najib dan Zahid, sebagian besar orang Melayu setuju Najib dengan kesalahannya dipenjarakan terus dikajang. Ada lagi komen daripada netizen di Malaysia kini kata, kalau nak tanya yang salah tu nak bagi kepada siapa kata Golden Gecko. Seorang lagi kata, beliau kata inilah sudah dibagi betis nak paha lagi kata mereka. Saudara-saudara sekalian, um, ada yang bertanya mengapa Najib boleh dapat hukuman di rumah. Um, itu adalah antara pertanyaan netizen yang sebenarnya secara logiknya boleh ditanya. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Sekali lagi kita digemparkan dengan berita daripada Tun Mahathir Mohamad Disangkakan Tun Mahathir Mohamad selepas sakit baru-baru ini Dan selepas mendiamkan diri begitu terlalu lama Kerana tidak lagi uh, berapa sehat tubuhnya Disangkakan beliau akan mengambil iktibar dan mula bercuti berehat sepenuhnya dalam dunia politik dan tidak akan bercakap apa-apa lagi tentang politik. Rupa-rupanya selepas Tun Mahathir Muhammad sehat kembali lain pula yang jadi. Kali ini Tun Mahathir Muhammad tidak puas hati pula. Ini apabila beliau mahu, Tun Mahathir mahu supaya Anwar Ibrahim dan keluarganya disiasat dan istihar harta pula. Dan yang malangnya Tun Mahathir Muhammad lupa bahawa Anwar Ibrahim dan keluarganya telah pun mengistiharkan harta sebelum pilihan raya PRU 15 yang lalu. Ini bagi memenuhi kehendak syarat di dalam PKR supaya setiap calon yang bertanding perlu mengistiharkan harta dan pada waktu itu harta dimiliki oleh Anwar Ibrahim, isterinya Wan Aziza, dan juga anaknya Nurul Izzah telah pun diistihar dan dipaparkan dalam ruangan LHCN Web dan semua orang tahu tentang harta yang dimiliki oleh Anwar Ibrahim, istrinya dan anak beliau. Malang sekali, belum pun pernah kita melihat apa yang pernah dibuat oleh Anwar Ibrahim dibuat oleh Mahathir Muhammad. Dan yang lebih menyedihkan ialah Tun Mahathir Mohamad sekali lagi menyerang Anwar Ibrahim dengan tak berpuas hati dan kini mahu pula Anwar dan keluarga beliau disiasat dan mengistiharkan harta. Pada pendapat saya, itu tidak akan menjadi masalah untuk Anwar Ibrahim dan keluarganya untuk mengistiharkan harta. Memandangkan Anwar Ibrahim berpegang pada janji bahawa berani kerana benar takut kerana salah. Jadi kalau benar, beliau tidak mempunyai harta yang tersembunyi buat apa nak takut begitu juga dengan Mahathir Muhammad kalau benar beliau tidak mempunyai masalah berkaitan dengan pengistiharan harta seperti yang dimahukan oleh SPRM dan telah didedahkan baru-baru ini oleh anak-anak Mahathir jadi buat apa nak takut istihar sahajalah Mahathir sekali lagi mempertikaikan SPRM berhubung dakwaan sesatan terhadap kekayaannya bekas perdana menteri itu turut mempersoalkan sama ada SPRM juga mengarahkan seterunya perdana menteri Anwar Ibrahim dan keluarga untuk menjelaskan harta seperti yang dilakukan terhadap anak-anaknya. SPRM kini sedang dalam proses <coughs> menuntut pengisytiharan hasil daripada dua anak Mahathir iaitu Mukzani dan Mirzan. Bagaimanapun kedua-duanya mendakwa Mahathir adalah sasaran sebenar sesatan rasuah itu satu dakwaan yang tidak disahkan atau dinafikan oleh SPRM. Dalam kenyataan hari ini, Mahathir berkata bahawa notis SPRM yang dihantar kepada Mirzan menyatakan bahawa Suruhanjaya itu mendapati dia telah melakukan kesalahan di bawah Seksyen 23 Akta SPRM yang meliputi penyalahgunaan kuasa. Kata Mahathir Muhammad, saya, setakat saya tahu saya tidak pernah disiasat tetapi notis SPRI menyatakan saya melakukan kesalahan katanya. Mahathir berkata demikian, berkata bahawa dia telah memulakan saman fitnah terhadap Anwar tahun lepas kerana dakwaan dia mempunyai harta berbilion ringgit. Mentara itu, Mahathir mempersoalkan mengenai kekayaan Anwar merujuk kepada akuan berkanun oleh bekas penolong Governor Bank Negara Abdul Murad Khalid pada Oktober 1999. Walau bagaimanapun pada Januari lalu, SPRM berkata bahawa badan pencegah rasuah BPR sebelum ini telah menyesat dakwaan terhadap Anwar itu ketika Mahathir menjadi Perdana Menteri dan yang menariknya, siasatan mendapati tiada kes terhadap Anwar. Bekas Perdana Menteri itu bagaimanapun tidak berpuas hati dengan perkara ini. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.